tergantung. Hah, kena. Yes. Why? The game broken. Tiba-tiba tak ada tadi kan? Oh. Semalam. Baru je pukul 6 kita main tadi. Tak penuh eh. Kiri kanan. Aduh. Wait.
achievement ke kalau ambil? Enter inside. Apa dia bunuh? Macam kantin. Harus nak nama slime apa? Slime? Apa rasa nak nama dia? Nama dia ialah... Jelly. You're too cool. Kita nak cium. What? There's a bed! I just realized! So that was a secret! Was it? That's a distraction! Distraction! Our hat. It's not our hat. It looks
produk-produk kita. Kalau cikgu datang, habis. Pakai mandi. Si pakai mandi. Very useless. What happened? Let's climb this then. Pecahlah tu tadi. Must be his friend. Oh, I'm on the way. Hold on, I'm not gonna look at it. Tapi kita bunuh orang sebaru kepala tak ada tapi dia mati je. Ya, itulah yang ambil pelik. Ada yang hidup ke? Ke dia faint. Dia faint. Oh, nanti dia bangun. Ha. Kalau harus agak kepala dia betul-betul baru. Tak ada double jump? Tak ada double jump. Ini bukan game action. May the force be with you. That's a crazy game. Bawa brace. The teacher. This is playing for my teacher. She is experimenting with frogs. Very scary. Important item of the game.
hiding is useless.
future is work. Oh, yeah, lah. Oh, that's nice. Yes! Finally! Jom tengok dia keluar. Oh,
there, damn you! No! Why am I saying no? Why am I saying no? Clever.
of door is that? There's a vent. What kind of a vent is that? Yeah.
very clever day. What happened? No!
up. No, I don't give up yet. Insane. In the middle of the city. No reason.
tak kena. Ada double jump. Tak ada. Jump dash. Tak ada. Jump R1. Run jump R1. Tu. Run jump R1. Jump R1. Buat anak lah, saya buat anak lah. Saya nak hantu. Di mana?
this time, jump. Do not. Bolehlah. Oh, kena jump sekali. Bye bye, Johnny.